yang kalau tak silap saya dah ada 8 tahun lah pusat rawatan tu. Dan kemudian saya sekarang membuka, sedang membangunkan sebuah pusat mengaji dan latihan. Maksud saya pusat mengaji secara praktikal, yang mana saya nak menggalakkan ramai orang untuk mempelajari kemahiran. Terutamanya saya nak galakkan kepada golongan OKU, sebab saya tujuan utamanya ialah nak melatih usahawan-usahawan baru OKU untuk terlibat dalam bidang-bidang baru lah, seperti bidang berkuda, bidang memanah. Sebab dalam contohnya dalam kuda ada urutan kuda, jadi